tidak bersalah. Itu pengakuan bekas Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman di Mahkamah Session Kuala Lumpur pagi tadi. Dalam pertuduhan yang mengejutkan banyak pihak itu, Ahli Parlimen MUA berdepan dua pendakwaan menyeleweng dana sebanyak 1.12 juta ringgit. Jika sampai kesalahan, Syed Saddiq yang kini memimpin Parti Muda boleh dipenjara 10 tahun bagi pertuduhan pertama. Sementara bagi pertuduhan kedua, beliau boleh dipenjara selama tempoh tidak kurang dari 6 bulan dan tidak lebih dari 5 tahun dan dengan sebat. Dan boleh juga dikenakan denda jika disabitkan kesalahan. Tiba di perkarangan mahkamah pada jam 9 pagi, Ahli Parlimen MUA itu diiringi peguamnya, Gobind Singh Deo, Dato' Ambiga Srinivasan dan Haijan Omar. Beberapa pemimpin politik turut hadir memberikan sokongan, antaranya Ahli Parlimen Segambut, Hanayo, Ahli Parlimen Lembah Pantai, Fahmi Fazil dan Naib Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR, Tian Chua. Pendakwaan dikendalikan oleh pengarah kanan bahagian perundangan dan pendakwaan pendakwa Raya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Datuk Faris Gohim Abdullah dan Timbalan Pendakwa Raya SPRM, Muhammad Ashraf Muhammad Tahir. Pertuduhan yang hari ini, bekas Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Abdul Rahman mengaku tidak bersalah atas tuduhan pecah amanah melebihi RM1 juta pada Mac tahun lalu. Mengikut pertuduhan, Syed Saddiq, 29 tahun, sebagai Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda Armada telah diamanahkan dengan penguasaan ke atas dana Armada Malaysia, dituduh melakukan pecah amanah jenayah ke atas dana tersebut. Syed Saddiq didakwa mengikut Seksyen 405 Kanun Kesiasaan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 406 Kanun Sama yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 10 tahun dan dengan sebat dan boleh juga dikenakan denda jika sabit kesalahan. Mahkamah membenarkan beliau diikat jamin sebanyak RM330,000 dengan seorang penjamin bagi kedua-dua pertuduhan. Sekian laporan saya, kru Rasuah Busters Hishamuddin bin Ayub bersama juru kamera Izzuan Shah dan juga Shah Iman dari Mahkamah Seksyen Jalan Duta Kuala Lumpur.